KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menonton Sukses SPM 2022 bersama saya, Nisa K. Hari ini, kita akan sama-sama membincangkan sebuah topik bagi mata pelajaran tanaman makanan. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut, jom kita kenal siapa agaknya guru kita hari ini. Jom murid-murid, kita ucapkan selamat datang kepada Cikgu Malati. Apa khabar, Cikgu? Uh, salam sejahtera. Salam Saya cik. Cikgu Malati, parkunan daripada SMK Tungku Putra Baling. Ha datang dari Baling Kedah dan ya. hari ini selain daripada Cikgu Malati kita juga dibantu oleh jurubahasa isyarat iaitu Cikgu Wan Nur Adli dari SMK Ibrahim Fikri Kuala Nerus Terengganu. Baiklah Cikgu, saya tahu hari ini kita nak membincangkan topik bagi mata pelajaran tanaman makanan. Tapi apa tajuk kita? Tajuk kita pada hari ini ialah Uh, keusahawanan. Baik. Ianya merupakan topik modul ke-8 uh -huh. uh, tingkatan 5. Baik. Keusahawanan yang kita akan bincangkan pada hari ini. Jadi, kita nak tahu siapa yang uh, menyertai kita hari ini cikgu. Jom kita perkenalkan dan mempersilakan murid-murid kita. Selamat datang ke Sukses SPM 2022. Lama-lambai sikit. Ah uh, siapa yang ada dengan kita hari ini cikgu? Ah uh, uh, pelajar pertama, Baik. Cik Wisud Hai Bisut. selamat datang. Kedua Fitriatul Najwa. Hai Najwa. Ketiga Ainun. Hai Ainun Natasha. Ainun Natasha, hai, selamat datang. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami hari ini. Dan murid-murid di rumah diharapkan semuanya sudah bersedia. Boleh kita mulakan, cikgu? Boleh. Silakan, cikgu. Okey, pada hari ini kita akan mula dengan bab keusahawanan. Okey, sebagai pengenalan, keusahawanan merupakan satu bidang yang mampu menggerakkan pertumbuhan ekonomi Baik. negara kerana ia dapat membantu uh, menjana pendapatan, maka ianya uh, menambahkan pendapatan. Lah. Mhm. Okey, untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya, seseorang itu perlu membuat persediaan yang rapi Baik. agar dapat mengharungi rintangan dan cabaran yang akan datang. Jadi seorang usahawan tu dia perlu menanggung risiko, menghadapi risiko. Jadi uh, dia kena sentiasa bersedia. Uh, bersedia. Hmm. Okey, dia juga perlu mempunyai ciri-ciri keperibadian Baik. seorang usahawan contohnya boleh berdikari, hmm. uh, menghadapi risiko. Betul. Hmm. Uh, kreatif inovatif. Uh, seorang usahawan juga perlu mengenal pasti agensi-agensi kerajaan yang boleh menyediakan pelbagai bantuan apabila mereka memerlukan supaya hmm. mereka tak uh, uh, mereka boleh kembangkan lagi perniagaan. Ha uh, ya, hmm. Baik, baik. Okey, jadi kita pada hari ini kita akan mula dengan Uh, maksud peniaga dan usahawan. Hmm. Okey, jadi peniaga dan usahawan ni dia agak berbeza ya. Baik. Jadi kita perlu faham definisi dia. Hmm. Peniaga ialah individu yang menjalankan aktiviti menjual dan membeli barangan atau perkhidmatan dengan tujuan untuk mendapatkan keuntungan. Baik. Keuntungan di sini ni dia maksudnya keuntungan jangka masa pendek. Manakala hmm. usahawan pula ialah individu yang menjalankan kegiatan membeli barang ataupun bahan daripada pengeluar Baik. secara pukal okey hmm. secara banyak dan cuba untuk menghasilkan produk baru yang lebih bernilai iaitu tambah nilai dan menjual semula untuk mendapatkan keuntungan keuntungan di sini pula maksudnya keuntungan jangka masa panjang Baik. serta memberi faedah kepada masyarakat dan negara hmm okay, kita pergi kepada soalan Contoh satu. Baik. Siapa yang boleh membantu cikgu untuk menjawab soalan ini? Soalannya, nyatakan definisi bagi usahawan. Ha, dia dah angkat Okey. tangan. Silakan. Terima kasih. Uh, Ainul Natasha. Uh -huh. Usahawan ialah individu yang menjalankan kegiatan membeli bahan atau barang daripada pengeluar. Uh -huh. Mencuba menghasilkan produk baru yang lebih bernilai dan menjual semula untuk mendapatkan keuntungan serta memberi faedah kepada masyarakat dan negara. Kita okay. semua cikgu. Betul, betul ya. Jadi hmm. di sini pelajar perlu mengenal pasti kata kekunci, hmm. iaitu definisi dan perlu juga mengenal pasti berapa jumlah markah. Di sini ada empat. Baik. Maka mereka perlu bagi empat. Uh, empat uh, uh, ayat. Mm -hmm. Okey, usahawan ialah individu yang menjalankan mm -hmm. kegiatan mm -hmm. membeli bahan atau barang dari pengeluar, baik. Mencuba menghasilkan produk baru yang lebih bernilai dan menjual semula untuk mendapatkan keuntungan serta memberi faedah kepada masyarakat dan negara. Barulah dapat empat, empat markah, markah penuh. Mm -hmm. Okey. Okey, ini adalah soalan Contoh kedua, siapa yang boleh membantu Cikgu untuk menjawab soalan ini pula? Siapa nak cuba? Mungkin boleh bacakan dahulu soalan uh, dan berikan uh, jawapan. Fitriatul, ya Fitri, kamu boleh ya, menjawab. Tak dengar Fitriatul. Ha, Najwa boleh boleh onkan mikrofon. bacakan soalannya dan berikan jawapan anda. Sentiasa mencuba menghasilkan produk tambah nilai betul, uh -huh. membeli bahan atau barang secara bukan daripada pengeluar betul, mementingkan keuntungan jangka masa pendek salah, memberi manfaat kepada masyarakat betul. Okey, mari kita semak. Baik. Okey, di sini kata kekunci ialah definisi Usahawan. usahawan. Okey, jadi di sini kamu apa yang kamu perlu buat ialah tandakan betul ataupun salah. Mm -hmm. Kalau kamu jawab tulis perkataan betul, mm -hmm. maka jawapan tidak diterima juga. Oh. Okey, jadi mesti kena tulis tanda betul mm -hmm. ataupun salah. Mm -hmm. Okey. Sekarang, sentiasa mencuba menghasilkan produk tambah nilai, iaitu yang lebih bernilai, hmm. betul. Baik. Membeli bahan atau barang secara pukal daripada pengeluar pun betul. Hmm. Mementingkan keuntungan jangka masa pendek, salah. Kerana bagi usahawan, ianya adalah jangka masa panjang. panjang. Dan memberi manfaat kepada masyarakat, betul. betul. Okay, di sini empat markah. Jadi... Uh, Najwa dapat empat markah. Empat markah. Dapat menjawab keempat-empatnya dengan betul. Sekarang kita dah kenal pasti definisi peniaga dan usahawan dan murid-murid telah mencuba menjawab soalan-soalan contoh yang diberikan. Murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Kita nak rehat seketika. Kembali selepas ini di Sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih anda sedang menonton Sukses SPM 2022 di Didik TV KPM bersama saya Nisa K dan Cikgu Malati bagi mata pelajaran tanaman makanan topik kita keusahawanan. Jadi jom kita nak teruskan perbincangan kita bersama murid-murid. Murid-murid di rumah diharapkan bersedia. Silakan Cikgu kita mulakan. Ya baiklah sekarang kita pergi kepada sumbangan usahawan bagi ekonomi negara. Baik. Jadi apabila seorang usahawan dia, dia, dia mengembangkan perusahaan dia hmm. maka dia berupaya untuk mewujudkan peluang pekerjaan bila dia me memberi pekerjaan maka kadar pengangguran dan kemiskinan akan menurun dan seterusnya akan menurunkan gejala sosial. Uh -huh. Okey, sumbangan kedua ialah beliau juga dapat meningkatkan pendapatan negara, set uh, seterusnya taraf hidup masyarakat juga meningkat. Ini akan mengundang uh, tarikan uh, minat daripada pelabur asing. Uh -huh. Okey. Apabila dia mengeluarkan produk, maka ianya akan mengurangkan kebergantungan negara pada barangan import. Tak payahlah kita nak beli barangan import. Baik. Bila menghasilkan produk tempatan sentanding dengan barangan import, maka ianya juga akan meningkatkan ekspor negara. Uh -huh. Usahawan juga dapat memenuhi permintaan dan kehendak masyarakat apabila dia membuat produk yang bermutu, Baik. lebih banyak penawaran kepada pengguna dan pengguna pun akan mendapat banyak pilihan produk. Okey, sekarang kita ke contoh soalan ketiga. Siapa yang boleh membantu cikgu untuk menjawab soalan ni? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Saya. Boleh, silakan. Si Saya. Saya tu memberi ruang pekerjaan. Ya betul, teruskan. Nombor dua, menambahkan pendapatan negara. Mm -hmm. Ya. Yeah. Nombor yang ketiga, menurunkan keber kebergantungan negara pada barangan import. Betul. Dan yang keempat, dapat memenuhi permintaan dan kehendak masyarakat. Ya, betul. betul okay, mari kompor kita semak pula jawapan Baik. dia. Dia kata kekunci ini adalah sumbangan usahawan. Mm -hmm. okay, ini adalah soalan jenis supply. Baik. Maka kita perlu tahu uh, kehendak keperluan uh, markahnya ialah empat. Maka kita perlu bagi empat. Mm -hmm. Mewujudkan peluang pekerjaan. Meningkatkan pendapatan negara. Mm -hmm. Ketiga mengurangkan kebergantungan negara pada barangan import. Baik. Keempat ialah memenuhi permintaan dan kehendak masyarakat. Masyarakat. Memandangkan kehendak soalannya adalah empat markah sahaja, uh -huh. jadi sekadar memberi empat, dah cukup. Uh -huh. Kalau beri lebih daripada empat, tidak bermakna sebab tak akan dapat markah. Uh -huh. Jadi tak perlulah nak bazir masa bagi lebih banyak. Baik. Okey, sekarang kita ke set soalan Uh, keempat. Mm -hmm. Siapa yang boleh membantu kali ini? Siapa nak cuba soalan yang keempat? Ha, Visut nak cuba, silakan. Masih dalam sumbangan. Ya, Cik Visut? Satu, membutuhkan, membutuhkan peluang pekerjaan yang banyak, betul. Okay, Untuk meningkatkan pelaporan dari luar negara betul. Uh -huh. Tiga meningkatkan import negara salah. Uh -huh. Empat menawaran melebihi permintaan betul. Ya betul. Mari kita semak. Baik. Bagi soalan keempat ni kata kekunci ialah sumbangan uh -huh. usahawan. Okey? Yang mengembangkan ekonomi. Jadi apa yang kita perlu buat di sini ialah tandakan betul dan juga salah bagi yang tidak berkenaan. Mm -hmm. Okey, mesti tanda betul atau salah. Selain daripada tanda betul dan mm -hmm. salah, markah apa jawapannya tidak diterima. Tidak diterima. Okay. Maknanya kalau saya eja B E T U L masih tak, tak dapat diterima. Markah. Baik. Okey, jadi bagi mewujudkan peluang pekerjaan yang banyak Ya betul. Mm -hmm. Meningkatkan pelaburan dari luar negara juga betul. Mm -hmm. Meningkatkan import negara salah sebab sebenarnya ianya meningkatkan ekspor. Export. Dia yeah. mengurangkan import. Yeah. Okey, dan penawaran melebihi permintaan juga betul. Okey. Seterusnya, kita tengok tentang Bentuk bantuan kerajaan kepada usahawan. Okey, bentuk bantuan kerajaan ni ada banyak ya. Baik. Bimbingan dan latihan, kemudian infrastruktur dan prasarana... kajian dan penyelidikan, pemasaran, bantuan kewangan, memberi galakan, program pembangunan dan hikmah nasihat. Baik. Okey, jadi kita tengok bimbingan dan latihan. Ini adalah beberapa contoh agensi kerajaan ya. Jadi untuk yang agensi kerajaan ni kita kena tahu logo dia. Logo dia kita kena juga tahu nama penuh setiap agensi dan Baik. juga nama singkat. Okey, uh -huh. yang pertama tu adalah yang memberi bimbingan dan latihan Majlis Amanah Rakyat iaitu MARA. Kedua Pusat Daya Pengeluaran Negara NPC. Ketiga ialah Institut Kemahiran Belia Negara IKBN. Okey, yang mereka ni memberi bimbingan Perniagaan, program motivasi, pengurusan perniagaan, pengurusan perakaunan dan simpan kira, latihan dan kemahiran dan juga pensijilan. Sebab memang ada kalanya kita ada kemahiran ya. tetapi kalau kita tiada sijil uh -huh. maka kemahiran tu kita tak boleh nak tidak diakui, uh, tidak diakui. Uh -huh. Jadi kita yang nak dapat sijil ni semua kita boleh rujuk agensi kerajaan Baik. berkenaan ni. Okey, seterusnya kemudahan bantuan kemudahan infrastruktur dan prasarana setiap negeri sebenarnya ada perbadanan kemajuan negeri ya ekonomi dia Baik. maka yang ini contoh contohnya ialah macam PKNNS iaitu untuk negeri sembilan, PKNM untuk negeri Melaka jadi hmm. mereka memberi kemudahan dari segi ruang niaga sistem komunikasi jalan raya dan juga pelabuhan Okay, seterusnya, bantuan kerajaan seperti kajian dan penyelidikan oleh SIRIM. Ini adalah logo SIRIM. Nama penuhnya ialah Institut Piawaian dan Penyelidikan Perindustrian Malaysia. Mereka membantu meningkatkan kecakapan pencapaian teknologi pengeluaran, mengekalkan dan meningkatkan mutu produk. Ini lagi satu, MARDI, Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia. Jadi apa bantuan yang mereka bagi? Melaksanakan kajian dan penyelidikan terhadap produk pertanian Baik. meningkatkan mutu keluaran produk pertanian lepas tu menghasilkan bakar baru untuk keperluan keusahawanan tani hmm. okey bagi pemasaran pula bentuk bantuannya oleh fama lembaga pemasaran pertanian persekutuan bantuan yang mereka bagi ialah memasarkan produk agro makanan agro makanan ni adalah pertanian okey memperkukuhkan bekalan melalui program ladang kontrak memperluaskan akses pasaran dan juga meningkatkan promosi pasaran tempatan dan ekspor bantuan kewangan pula ini adalah salah satu uh, agensi ya Baik. masih mara majlis amal rakyat mereka memberi sumbangan kewangan melalui skim pembiayaan mm -hmm. yang bantuan seperti memberi galakan pula oleh MIDA lembaga pembangunan pelaburan Malaysia dan juga masih lagi perbadanan kemajuan Negeri, ya. ekonomi ekonomi negeri Okay, mereka memberi pemberian uh, taraf perintis, perlindungan daripada persaingan luar negara dan galakan ekspor. Okay. Bantuan seperti program pembangunan dan hikmat nasihat -hmm. oleh Lembaga Pertubuhan Peladang Baik. dan juga Jabatan Pertanian. Mereka menyediakan program pembangunan usahawan, ladang dan memberi hikmat nasihat. Baik. Okay, sekarang kita ke soalan contoh kelima. Siapa yang boleh membantu untuk menjawab soalan ini? Ianya soalan. adalah berkaitan dengan bentuk bantuan kerajaan kepada Silakan. usahawan. Dia angkat tangan tadi, Cikgu. Silakan. Ya, siapa yang nak menjawab? Ainun. Silakan, Ainun. Kajian. Nombor satu, kajian dan penyelidikan betul. Baik. Nombor dua, bantuan kewangan, betul. Bimbingan dan latihan, betul. Memberi bantuan kesihatan, salah. Baik. Jaminan ganti rugi, salah. Okey, betul. Okay, kita tengok betul. sekarang. Kita tengok sekarang. Sebahagian daripada penyataan dalam jadual satu ini adalah bentuk bantuan kerajaan kepada usahawan. Okey, di sini kehendak soalan ialah tuliskan betul pada bantuan yang betul dan salah pada yang tidak berkaitan. Mm -hmm. Jadi yang tadi itu uh, adalah tandakan. tanda Yang ini mesti tulis betul perkataan. Kalau betul. sini uh, tanda betul maka tidak diterima. Mm -hmm. Kalau gunakan tanda tidak ada markah. Tiada Kita markah. kena tulis perkataan betul, betul atau salah. Yes. Baik. Okey, jadi kajian dan penyelidikan betul, bantuan kewangan pun betul, mm -hmm. bimbingan dan latihan juga betul, memberi bantuan kesihatan salah. Mm -hmm. Uh, tiada ti yang memberi uh, bagi uh, apa bantuan kesihatannya jaminan mm. ganti rugi juga adalah salah mm -hmm. okey seterusnya ialah soalan contoh keenam siapa nak menjawab siapa nak mengenal pasti logo-logo yang ditunjukkan logo-logo ya, murid... agensi kerajaan Baik. silakan siap uh, fitriah tu ya boleh menjawab mm -hmm. Fidato, jangan lupa buka mikrofonnya. Murid-murid di rumah juga boleh terus sama menjawab soalan yang tertera di kaca televisyen anda. Silakan Fidato najwa. Uh, tidak dengar. Suaranya tidak kedengaran. Mungkin lupa nak uh, offkan mikrofon. Murid-murid di rumah ada yang boleh jawab ke? Kita ada lima logo agensi di sini. Ada rakan lain yang boleh bantu Najwa untuk menjawab soalan? Jadual dua menunjukkan beberapa logo agensi kerajaan yang membantu usahawan. Nyatakan nama penuh agensi-agensi berkenaan pada ruang jawapan. Ada yang boleh bantu untuk menjawab soalan ke-6? Ya, Fitri ke Boleh Fitri Atul. Kita cuba. I, logo IKBM, Institut Kemahiran. Institut Kemahiran. Institut Kemahiran. Uh -huh. Logistik institut perparayaan dan penyelidikan perindustrian Malaysia. Okey. Saya dapat dengar dua jawapan daripada Najwa tadi. Okey, tak apalah. Kita tengok sama-sama kita mm -hmm. tengok ya. Okey, kata kekunci di sini ialah tuliskan Beberapa di, di sini adalah beberapa logo agensi kerajaan. Baik. Jadi kita kena tuliskan nama penuh agensi-agensi. Uh -huh. tadi saya dah bagi tahu ada nama singkatan, Baik. ada juga nama penuh. Okey, uh -huh. bagi yang pertama ni ialah Fama. Okey, Fama nama penuhnya ialah Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan. Yang kedua ialah simbol apa? logo IKBN. IKBN, IKBN, I... IKBN Institut Kemahiran Belia Negara. Yang ini yang Najwa dapat jawab tadi. Yeah. Yang seterusnya ialah uh, MARA, Majlis Amanah Rakyat. Baik. Keempat, NPC iaitu Pusat Daya Pengeluaran Negara. Uh -huh. Kelima ialah SIRIM iaitu Institut Piawaian dan Penyelidikan Perindustrian Malaysia. Malaysia. Okey, jadi uh, jumlah markah bagi soalan ini juga ialah lima. Lima. Cikgu, apa akan terjadi kalau saya tulis singkatan saja AMARA ataupun AKBN saja. Okey. Keperluan soalan ini ialah nama penuh. Mm -hmm. Nama penuh maka perlu bagi nama penuh. Nama penuh. Sekiranya Kalau saya letakkan secara nama singkatan, singkatan tidak diberi markah. Tidak diberi markah. Jadi murid-murid telah kerugian markah pula di situ. Jadi jangan lupa untuk mengingati dan mengenal pasti setiap logo-logo agensi kerajaan yang memberi bantuan kepada usahawan ini. Baiklah murid-murid semua masih okey ya. Di dalam talian dan murid-murid di rumah diharapkan masih lagi mengikuti dengan baik. Kita akan rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Terima kasih murid-murid masih menonton sukses SPM 2022 bersama saya Nisa K dan Cikgu Malati serta murid-murid dari SMK Tunku Putera Baling Kedah. Murid-murid di rumah, Kembali ke hadapan televisyen masing-masing dan kita akan sambung perbincangan kita bagi mata pelajaran tanaman makanan tajuk kita keusahawanan. Jom cikgu kita teruskan. Okey, terima kasih Nisa. Sekarang kita akan sambung semula dengan elemen pemasaran. Baik. Okey, elemen pemasaran ni ada empat iaitu produk, harga, promosi, dan agihan atau lokasi. Mm -hmm. Okey, yang pertama ialah produk. Produk ni ada dua iaitu sama ada ada barang yeah. ataupun perkhidmatan. Mm -hmm. Jadi kalau barang yang paling penting ialah mesti mempunyai reka bentuk yang menarik size yang sesuai uh -huh. mesti ada warna yang cantik kalau warna yang tak cantik ataupun tidak menarik uh -huh. maka pelanggan, apa pelanggan tidak akan tertarik, tertarik. Uh -huh. okey jadi perlu ada jenama senang disebut dan juga diingati uh -huh. uh, perlu uh, macam uh, kita nak buat kerja lain pun uh, nama tu mesti ada dalam mereka, fikiran kita. Fikiran kita. Ya, ya betul. Jadi produk tu juga mesti kualiti dan mm -hmm. bermutu, pembungkusannya mudah dibawa, menarik, maklumat mesti lengkap dan juga mesti ada jaminan pengeluar Baik. mengenai penggunaan. Manakala perkhidmatan, perkhidmatan ni apa secara perkhidmatan yang diberikan ya, Baik. mesti juga ada jenama, kualiti dan bermutu mm -hmm. dan juga jaminan pengeluar mengenai ...perkhidmatan dan penggunaan. Okey, seterusnya elemen pemasaran yang kedua ialah harga. Kos pengeluaran, kalau kos pengeluarannya tinggi, ...maka harganya akan menjadi tinggi. Mm -hmm. Persaingan pula, lebih banyak pesaing, maka harga akan menjadi rendah. Mm -hmm. Okey, juga ada undang-undang yang menentukan yang mengawal kawalan harga, contohnya Akta Kawalan Harga 1946 dan jenis keluarannya bergantung jika permintaan tinggi terhadap produk tersebut, right. maka harga akan menjadi tinggi. tinggi. Okey, seterusnya elemen pemasaran ketiga ialah agihan atau lokasi. Di sini ada lima, lima kategori iaitu yang melibatkan pengeluar dan juga pengguna. Ini adalah jualan langsung ya, iaitu mm -hmm. produk contohnya produk tempahan kas, perkhidmatan menservis, perniagaan e-mel ataupun produk permintaan tidak tetap Ianya dalam masuk dalam kategori pengeluar dan pengguna. Baik. Kalau dekat tengah-tengah tu -tengah dia melibatkan peruncit hmm. maka ianya jatuh ke peringkat ke apa kategori kedua pengeluar peruncit pengguna Ianya adalah berkaitan dengan produk perkhidmatan langsung, hmm. produk tahan lama dengan permintaan yang tidak tetap. Baik. Yang ketiga pula dia melibatkan seorang lagi iaitu ejen dekat tengah-tengah pengeluar ejen per, peruncit dan pengguna. Dia melibatkan uh, jentera, mesin baja racun perosak semua tu. Yang keempat pengeluar, pemborong, peruncit dan pengguna. Mm -hmm. Kat sini tambah pemborong, pemborong mm -hmm. ya. Okey, jadi pemborong pengeluar tu dia mengeluarkan secara pukal, pemborong dia pecah pukal tersebut dan peruncit pula jual dalam kuantiti yang kecil mm -hmm. kepada pengguna, biasanya keperluan harian. Baik. Yang kelima ialah pengeluar, ejen, pemborong, peruncit dan pengguna di mana pengeluar di sini Uh, biasanya tiada pengetahuan tentang pemasaran. Baik. Okey, seterusnya elemen keempat ialah promosi di mana ianya adalah tentang kaedah promosi. Ia ada uh, ada empat iaitu publicity. Publicity ialah aktiviti tajaan dalam bentuk berita atau rencana melalui media masa. Media hmm. masa ni uh, contohnya macam uh, televisyen, uh, radio semua dia. Ya. Okey, jualan langsung pula promosi secara terus. Uh, promosi jualan pelak, demonstrasi, pemberian sampel percuma serentak dengan pengiklanan. Mm -hmm. Okey, keempat ialah pengiklanan memperkenalkan produk melalui media massa seperti radio, televisyen dan juga surat khabar. Baik. Okey, sekarang kita ke soalan contoh ke-7. Siapa yang boleh membantu cikgu untuk menjawab soalan ni? Siapa nak cuba? Ianya berkenaan dengan ciri-ciri produk. Silakan. Ya, si uh, okey. Shafika. Silakan Shafika. Tak dengar. Ha, suaranya tidak kedengaran. Buka mic itu dulu. Soalan ketujuh berbunyi sebahagian daripada pernyataan ber, berikut berkaitan dengan ciri-ciri produk yang memenuhi kehendak pengguna. Tandakan tanda betul pada ciri-ciri produk yang betul berkaitan dengan kehendak pengguna dan tanda pangkah ...pada yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Jadi Syafiqah, apakah jawapan-jawapan anda? Warna yang menarik, betul. Betul. Mm -hmm. Pembukusan modal di sini, betul. Baik. Bentuk yang kurang menarik, betul salah. Mm -hmm. Ya. Yeah. Jaminan yang berkati kepada pengguna, betul. Ya, yeah, betul. Kualiti, kualiti yang memberi kepuasan kepada pengguna salah. Ya, betul. Terima kasih, Syafika. Okey, sekarang kita tengok jawapannya. Baik. Kata kekuncinya ialah ciri-ciri produk. Okey, yang memenuhi kehendak Pengguna. pengguna. Okey di sini kita kena tandakan betul mm -hmm. pada ciri-ciri produk yang betul dan juga yang apa tanda salah pula right. pada yang tidak berkaitan. Ingat ya mesti tanda bukan tuliskan Perkataan. betul. Ya. Okey, warna yang menarik betul, mm -hmm. pembungkusan mudah disimpan pun betul, reka bentuk yang kurang menarik itu salah, dia mesti menarik. Mm -hmm. Okey jawapan dia. Okey jaminan yang ditepati kepada pengguna betul. Kualiti yang tidak memberi kepuasan kepada pengguna salah. Okey, jadi di sini dia membawa lima markah. Mm Syafiqah dapat lima markah ya. Lima markah. Tahniah okay, Syafiqah. Okey, sekarang kita ke soalan contoh ke-8. Siapa yang nak to tolong menjawab? Kita sama-sama baca soalan okay, Okey, ya. Cik Wisud. Silakan okay, Silakan Cik Wisud. Kongsikan jawapan anda. Uh... Satu, mengambil kira perpintaan menggunakan kos pengeluaran dan bersaingan di harga. Dua, harga menyampaikan maklumat dan memperolehi menggunakan di promosi. Baik. Ya, betul. Tiga, ada strategik supaya pemasaran percaya, capasi, acihan dan lok lokasi. Baik. Yang terakhir. Ya, yang terakhir. Mempunyai jenama, kualiti, saiz dan beberapa perkara lain. Saya nak cuba boleh cikgu? Ya boleh. Ha, mungkin ini uh, A, produk. Ha, ya betul. Bisa dah okay. jawab ketiga-tiganya. Baik, kita semak cikgu. Kita semak ya. Bagi soalan ini, kata kekunci ialah strategi pemasaran. Uh -huh. okay. Dan di sini kamu kena padankan. Uh -huh. okay. Padankan dengan menulis A, B, C dan D pada ruang jawapan. Bukannya tulis Nama macam A tu produk, jangan tulis produk. Okey, jadi jawapan di sini bagi mengambil kira permintaan pengguna, kos pengeluar dan persaingan, jawapannya ialah B. Hmm. Kaedah menyampaikan maklumat dan memperlihatkan pengguna uh, dia adalah D. Promosi. Harus hmm. strategi supaya pemasaran ber, uh, berjaya, jawapannya ialah C. Mempunyai jenama quantity, size dan beberapa perkara lain, jawapannya ialah A. Okey, okay, perlu ingat ya, kita kena tulis jawapan berdasarkan kepada kehendak arahan. Baik. Okey, seterusnya ialah contoh soalan ke-9 berkaitan dengan risiko dalam pertanian. Siapa nak membantu menjawab? Soalan ke-9, siapa nak cuba? Murid-murid di rumah okay, pun boleh. Okay, Ainul so, yeah. Natasha, silakan. silakan. Produk tidak mendapat... Nombor satu, produk tidak mendapat sambutan, betul. Mengurangkan harga barangan jualan, betul. Betul. Produk jualan elok dan tahan lama, salah. Ya. Yeah. Tiada penipuan berlaku dalam perniagaan, salah. Okey, terima kasih. Betul Ainon ya. Okey, jadi soalan ni kata kekuncinya ialah risiko dalam perniagaan. Yang mana risikonya tanda tuliskan betul. Kita tengok ah, ha? tuliskan betul pada risiko yang betul dan salah pada yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Baik. Jumlah markahnya 4. Okey, jadi mesti tulis betul atau salah sahaja, bukan tanda betul atau salah. Okey, produk tidak mendapat sambutan. Jawapannya ialah betul. betul. Pengurangan harga barangan jualan, ianya adalah betul. Produk jualan elok dan tahan lama, ianya adalah salah. Baik. Okey. Tiada penipuan berlaku dalam perniagaan, ianya adalah salah. Salah. Okey. Jadi di sini empat markah bagi Ainun. Baik. Kita teruskan. Okey. Seterusnya ialah contoh soalan ke sepuluh. Sekarang siapa pula nak membantu Cikgu? Baik. Baju Siapa soalan. nak bantu menjawab soalan nombor sepuluh? Ianya hmm. adalah berkaitan dengan kaedah promosi. Murid-murid di rumah juga boleh cuba menjawab. Okey. Fitriatul. Silakan. Ha, silakan Najwa. Silakan. Ha, mikrofonnya dibuka. Mikrofon buka. tidak berfungsi <laughs> Fitriatul. Okey. Silakan. Silakan, silakan. Silakan. Dia Tidak. mikrofon sila unmute ya. Ha, mungkin terlupa. Teruja nak menjawab soalan, dia tahu jawapannya. Ha, silakan, silakan. Aktiviti pada dalam adalah bentuk berita melalui media masa di publicity, mm -hmm. ya. demonstrasi dan penyakit percuma dilakukan serentak si promosi betul. jualan. Memperkenalkan produk, memperkenalkan produk melalui media masa A, pelik Betul. Promosi produk Jawapannya B, Cikgu. Jual. Jualan langsung. Ya, jualan Baik. langsung. Terima okay. kasih, Najwa. Okay, ya, kita lihat kata kekunci bagi soalan ini ialah kaedah promosi. Okay, jadi padankan dengan menulis uh, A, B, C dan D di ruang jawapan. Okay, jadi kita padankan aktiviti... Tajaan dalam bentuk berita melalui media masa ialah D, iaitu publicity. Baik. Demonstrasi dan sampel percuma dilakukan serentak ianya adalah C, promosi jualan. Uh -huh. Memperkenalkan produk melalui media masa ianya adalah A, pengiklanan dan akhir sekali promosi produk secara terus ialah jualan langsung. Jadi... Uh, Fitriatul berjaya mendapat empat markah di sini ya. Empat okay. markah. Okey, seterusnya. Baiklah, murid-murid di rumah diharapkan soalan-soalan yang dikongsikan sebentar tadi juga dijawab bersama-sama di rumah. Memastikan bahawa anda juga memahami cara menjawab soalan-soalan contoh yang dikongsikan oleh Cikgu Malati. Kita nak berehat seketika, jangan ke mana-mana. Janji kembali selepas ini di Sukses SPM 2022. Didik TV, KPM. KPM. Anda sedang menonton sukses SPM 2022 bagi mata pelajaran tanaman makanan. Kita akan teruskan perbincangan kita menjawab soalan-soalan contoh oleh Cikgu Malati. Jom Cikgu kita teruskan. Ya. Kita kembali kepada soalan contoh 11. Baik. Okey, di sini siapa yang mem boleh membantu Cikgu untuk menjawab berkenaan mengenai peranan agensi kerajaan dalam sektor pertanian? Baik, ada yang tahu jawapannya dan nak cuba? Ya, ya. Silakan. Ya, a uh, Shafika. Silakan Shafika. Di di mana memberi bantuan kewangan? Yang pertama, ya. Baik. Kedua? Dikama memasakkan produk produk agro makanan. Ya, betul. Uh -huh. Ketiga? Tiga madi meningkatkan mutu keluaran produk. Baik. Ya betul. Keempat, Keempat AKBN memberi ya. bimbingan dan latihan. Okey, bagi soalan ni, terima hmm. kasih a uh, Shafika. Baik. Uh, bagi soalan ni, kata kekunci ialah peranan agensi kerajaan hmm. yang membantu sektor pertanian ya. Jadi kamu kena kenal pasti logo-logo dia. Hmm. Padankan Uh, peranan berdasarkan kepada logo. Okey yang pertama ialah logo MARA. Uh -huh. Jadi apa fungsi MARA ialah memberi bantuan kewangan. Uh -huh. Okey seterusnya logo FAMA. Fungsi dia ialah memasarkan produk agro makanan. Yang ketiga ialah logo MARDI. Fungsinya ialah meningkatkan mutu keluaran produk. Baik. Keempat ialah logo IKBN uh -huh. iaitu memberi bimbingan dan juga latihan. Okey, jadi kita tak boleh nak menulis uh, peranan. Kita hanya kena tulis A, B, C dan D. Okey ya? Baik. Perlu uh -huh. ingat. Seterusnya ialah contoh soalan ke-12. Siapa yang hendak membantu cikgu? Ya, Cik Wisud. Ha, nah, laju Wisud angkat bisut. tangan. Okay, Silakan. Kejadian dan mendidik Silim dan mati. ya. mati. Ya betul. Bimbingan dan latihan marah. Ya betul. Dengan IKPn. Baik. Ya betul. Okey, kita lihat jawapan dia. Uh -huh. Bagi soalan ni, kata kekuncinya ialah agensi. Contoh agensi dia uh -huh. dah beri dah. Jadi kamu kena tuliskan contoh agensi itu mengikut kategori bentuk bantuan yang betul Baik. pada ruang jawapan. Okey, yang ni dia dah pun tulis dalam singkatan. Uh -huh. Okey, bagi kajian dan penyelidikan, kita kena tulis Dua jawapan. Sirim, contoh mm -hmm. siren dan juga mardi okey seterusnya bagi bimbingan dan latihan ialah mara dan juga ikbn mm -hmm. okey jadi di sini Cik wisut berjaya mendapat empat Tan markah 4 markah okay. tahniah wisut okey seterusnya sekarang contoh soalan ke-13 mm -hmm. mengenai perkhidmatan dalam bidang tanaman baik okey siapa nak membantu menjawab Siapa nak cuba? Murid-murid di rumah boleh turut sama menjawab. Siapa nak membantu menjawab? Saya, cikgu. Ha, siapakah? Okey, silakan. Oh, Ainun. Ainun Natasha. Oh. Ya, silakan Ainun. Nombor satu, menghasilkan inovasi dan teknologi. C, kejuteraan pertanian. Baik. Ya, betul. Nombor dua, memberi panduan kepada pengusaha saya dengar jawapannya B tadi cikgu. Ah ha, terputus-putus B jawapannya. Ah uh, hikmat nasihat. Hikmat nasihat. Ah ha, sama ketiga, jawapannya. Mutasi, mesin, tarang. Ya. dan teknologi, Transformasi uh -huh. genetik, Pembiakan mikro dan peng... pengla... pengklonan. Pengklonan, agen dan penyelidikan. penyelidikan. Baik. Ya betul ya. Yeah. Sekarang kita lihat jawapan. Okey bagi soalan ni ianya berkaitan tentang perkhidmatan dalam bidang tanaman. Mm -hmm. Okey jadi di sini juga padankan dengan menulis A, B, C dan D di ruang jawapan. Okey jadi bagi menghasilkan Baik. inovasi mm -hmm. dan teknologi jawapannya C mm -hmm. ke, kejuruteraan mm -hmm. pertanian. Okey, bagi memberi panduan kepada pengusaha, jawapannya ialah hikmat nasihat B ya, B hikmat nasihat, Baik. membaiki mesin peralatan dan jentera, jawapannya D penyelenggaraan, Baik. melibatkan expect bioteknologi, transformasi genetik, pembiakan mikro dan pengklonan ialah A kajian dan penyelidikan. Okey, seterusnya kita ke soalan contoh soalan 14. Siapa cikgu, nak? Ya. Saya nak cuba jawab boleh. Eh boleh. Aa, Tentu saya, boleh. Saya pun dari tadi menulis nota. Jom murid-murid di rumah kita sama-sama menjawab. Harapnya jawapan kita betul lah, ya? ya. Saya cuba cikgu ya. Yang pertama soalan berkaitan ciri-ciri usahawan meneroka perniagaan baharu. Jawapan saya betul. Betul. Aa, mewujudkan produk baharu. Saya juga jawab betul. Betul. Aa, yang ketiga lebih cenderung untuk berniaga bersendirian. Jawapan saya, salah. Betul. Kemudian matlamat memuaskan kehendak dan keinginan pelanggan. Saya tulis di sini, betul. Betul. Baik dan terakhir sekali, cenderung kepada keuntungan jangka panjang. Uh, betul. Ya, betul. Kita semak cikgu. Kita Boleh, semak ya? jawapannya. Okey. Kata kengunci kekunci di soalan ni ialah ciri-ciri usahawan. Hmm. Tuliskan betul pada ciri yang betul dan salah pada yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, hmm. jadi di sini tuliskan betul atau salah ya. Okey, meneroka perniagaan baharu. Okey. Yenye adalah betul. betul. Hmm. Mewujudkan produk baharu, betul. Lebih cenderung untuk berniaga bersendirian, salah. Hmm. Okey, kerana usahawan perlu Uh, ...melibatkan ramai. Okay, Matlamat memuaskan kehendak dan keinginan pelanggan. Dia betul. Dan akhir sekali, cenderung kepada keuntungan jangka masa panjang, ianya adalah juga betul. betul. Okey, Nisa berjaya dapat, dapat lima markah. Lima markah. Terima kasih Cikgu Malati dalam pada kita berbincang tentang topik kita hari ini iaitu keusahawanan di dalam mata pelajaran tanaman makanan. Kita dah cuba menjawab soalan-soalan contoh yang dikongsikan oleh Cikgu. Kita sebenarnya Cikgu dah tiba di penghujung kelas kita pada hari ini. Jadi Cikgu saya nak minta Cikgu berikan sedikit rumusan terhadap apa yang telah kita sama-sama membincangkan hari ini silakan cikgu okey subjek tanaman makanan ini mm -hmm. dia uh, memberi peluang mendedahkan peluang uh, uh, kepada pelajar teknik-teknik untuk uh, bercucuk tanam mm -hmm. iaitu kaedah-kaedah uh, penanaman baik kalau dulu kita fikirkan a uh, but pertanian tu hanya bercucuk tanam atas batas tanah kan mm -hmm. tapi sebenarnya tidak dia ada pelbagai teknik iaitu Baik. ada hidroponik mm -hmm. ada uh, akuaponik ada fertigasi uh, dan pelbagai lagi nutri pot okay? walaupun tak ada tanah kita masih mampu untuk menghasilkan yeah. sumber makanan kita. Baik. Jadi pelajar-pelajar dalam subjek ni dia mm -hmm. uh, sebenarnya mendapat ilmu pengetahuan untuk bercucuk tanam. Baik, okay. baiklah cikgu. Saya ucapkan terima kasih kepada cikgu Malati Parkunan dari SMK Tunku Putra Baling Kedah. Juga saya ucapkan terima kasih kepada jurubahasa isyarat kita hari ini, cikgu Wan Nur Adli dari SMK Ibrahim Fikri Kuala Nerus Terengganu. Terima kasih murid-murid dari SMK Tunku Putra Baling Kedah kerana bersama-sama dengan kami, murid-murid di rumah Semoga kita bertemu lagi Sayonishake terima kasih dan selamat maju jaya. Terima kasih.